Tiup, tajuk dia ringan mulut. Betul. Jadi misi kita, kita nak cuba kupas cerita ringkas ni tentang seorang budak pemalu bernama Haziq. Dan kita nak lihat apa yang kita sebagai orang dewasa boleh pelajari tentang interaksi sosial daripadanya. Mari kita mulakan. Cuba kita letak diri kita kat tempat Haziq tu. Ah, perasaan tu. Hari pertama di tempat baru. Tak kiralah sekolah ke, pejabat baru ke. Rasa janggal, tak kenal sesiapa. Itulah yang Haziq rasa. Dalam cerita ni, dia nampak budak-budak lain tengah seronok main, ketawa-ketawa. Tapi dia terlalu malu kan? Ya, sangat malu. Jadi, dia pilih untuk duduk sorang-sorang je bawah pokok. Tapi yang paling menarik perhatian saya kan, ialah ayat yang dia bisik pada diri dia. Uh, yang dia cakap? Kalau saya duduk diam, mungkin tiada sapi yang akan perasan saya. Macam nak jadi halimunan? Itulah dia. Dia bukan sekadar malu, tapi dia secara aktif cuba untuk tidak dilihat. Dan ini mmm um, ini inti masalah dia sebenarnya. Ia bukan halangan luaran tapi halangan dalaman yang dia bina sendiri. Satu bentuk perlindungan diri agaknya. Betul, tapi perlindungan tu juga jadi macam satu penjara yang halang dia berhubung dengan orang. Dan selalunya untuk keluar dari penjara macam ni, kita perlukan sikit bantuan dari luar. Dan bantuan tu datang dalam bentuk seorang budak perempuan, watak Zara. Ya. Yeah. Zara sumber kita ni sebut Zara teringat nasihat ibu dia jadilah seorang yang mesra dan suka berkawan. Jadi apa yang dia buat tu bukan spontan semata-mata. Ia satu nilai yang dah ditanam dalam diri dia. Tepat sekali. Ini menunjukkan sifat ringan mulut ni bukan sekadar personaliti tapi satu kemahiran yang boleh diajar dan dipelajari. Cara dia dekati Haziq pun sangat-sangat berkesan. Sangat bijak. Dengan senyuman lebar dia cuma cakap, "Hai, nama saya Zara." Awak nampak macam baru di sini. Nak main bersama kami? Sangat mudah, sangat terus terang. Nampak macam biasa je kan? Tapi kenapa pendekatan tu begitu efektif? Sebab dia um, secara aktif merendahkan apa yang kita boleh panggil halangan sosial. Halangan sosial. Macam mana tu? Dia bagi soalan yang sangat mudah. Soalan ya atau tidak je nak main bersama kami? Oh, faham. Jadi semua beban untuk memulakan perbualan tu Dia dah ambil daripada Haziq. Haziq tak perlu fikir ayat-ayat kompleks untuk balas. Cuma perlu cakap nak atau angguk je dah cukup. Tepat. Zara dah bukakan pintu untuk dia. Dia cuma minta Haziq melangkah selangkah. Bukan suruh Haziq bina jembatan sendiri. Inilah kemahiran sebenar di sebaik ringan mulut tu. Dan kesannya serta-merta kan? Serta-merta. Sumber tu kata Haziq terus rasa lega dia balas senyuman Zara dan setuju nak bermain. Transformasi dia tu berlaku dalam beberapa saat je. Dari seorang yang nak jadi halimunan kepada seorang yang ketawa riang dengan kawan-kawan baru. Dan transformasi pantas inilah mesej utama dia. Tapi perhatikan, ia bukan hanya tentang membantu Haziq. Maksudnya? Sumber tu simpulkan yang sifat ringan mulut Zara membuatkan dirinya mudah disenangi dan mempunyai ramai kawan. Ah, jadi ada faedah dua hala. Betul. Tindakan prososial macam ni, ia bukan sahaja beri manfaat pada si penerima, tapi ia juga kuatkan kedudukan sosial dan kesejahteraan si pemberi. Jadi Pengajaran utama dari sumber yang kita bincangkan ni ialah tentang kuasa besar dalam satu tindakan kecil. Satu teguran mesra. Boleh ubah keseluruhan pengalaman seseorang dari rasa terasing kepada rasa diterima. Tepat. Dan walaupun ni cerita budak-budak, prinsip dia tu sangat relevan untuk kita semua. Sangat relevan. Kita semua pernah alaminya kan? Kat satu majlis atau di pejabat, anda nampak seseorang tu berdiri sendirian. Mesti ada perdebatan dalam kepala. Patutkah aku teguh? Nanti janggal tak? Dan dalam situasi macam tu, ramai antara kita jadi mangsa kesan pemerhati. Kita anggap orang lain akan bertindak, jadi kita pun tak buat apa-apa. Cerita -apa. ni seolah-olah memberitahu kita untuk abaikan suara tu dan jadilah seperti Zara. Ya, tapi ini membawa kita kepada satu pemikiran terakhir. Okey. Cerita ni meletakkan sifat ringan mulut sebagai satu kebaikan mutlak, sesuatu yang sentiasa bagus. Betul. Dan ini menimbulkan satu persoalan yang menarik untuk anda renungkan. Dalam dunia orang dewasa yang lebih kompleks, adakah situasi di mana sifat terlalu ramah atau mudah menegur ini mungkin boleh disalah tafsir atau mungkin ia boleh membawa cabaran yang tidak dijangka? Sesuatu untuk anda fikirkan sendiri.